Dengan saingan Liga Malaysia kini hanya berbaki kurang seminggu lagi, kebanyakan pasukan mula memperkenalkan barisan pemain serta jersi terbaru masing-masing menjelang aksi pembukaan 1 Februari nanti. Memang mengujakan apabila dikatakan peminat setiap pasukan rambang mata membuat pilihan, berikutan jersi yang ditampilkan musim ini cukup kreatif dan cantik dijadikan koleksi. Dua jersi diperkenalkan kepada penyokong The Boss Gores di dataran Bandaraya Ipoh yang dibanjiri lebih 10,000 penyokong. Perak mengekalkan tradisi warna kuning dalam jersi utama pasukan. Selain warna hitam sebagai jersi kedua pasukan melambangkan warna bendera negeri. Majlis pelancaran disempurnakan Presiden PAFA Datuk Seri Ahmad Faizal dan turut disertai kesemua barisan pemain The Boss Gores bersama jurulatih Mehmet Durakovic. Dan kelainan ditampilkan PAFA apabila turut menyelitkan mesej positif kepada masyarakat iaitu quit smoking dan sip water yang jarang sekali dilakukan. Jersi ketiga Perak yang dikatakan berwarna putih akan dilancarkan dalam satu majlis berbeza sebelum Perak memulakan aksi kelayakan Liga Juara-Juara Asia ACL nanti. Dan ada lagi satu set jersi yang akan kita pamerkan kemudian yang lebih eksklusif kerana ianya akan kita gunakan sebagai jersi pertama untuk Asian Champions League nanti. Majlis turut disediakan lagi dengan penampilan beberapa artis ternama tanah air termasuklah Rafish, Dato' Ali dan Mela.